Arek Zek, Ketelite biru putih. Full original, bro. Block Y4. Rim AR125. Original color ni. Panas. Exhaust 3BS. Original. Lagi panas. Plate Apek Caukit. Hidup lagi dia? Hidup. Merecek. Awau. Okey. Berapa nak tolak? 70K. Kepala budak kecil. 70K. Macam good-good je. Brother, pergi baliklah. Pergi tembok muka tu. Aku tengok dalam baik dah. Geram pula aku. Baik aku naik aku yang super baik ni. Panas betul.